Assalamualaikum. Okey, sis nak masak kari tulang ikan kurau masin, bahagian tulang dia. Sis nak masak kari dengan terung. So, first sekali sis nak tumiskan satu sudu besar halba campur yang dah dibasuh. Bawang putih, bawang merah. Bawang merah 4 ulas, bawang putih pun 4 juga tadi. Daun kari, lagi banyak lagi sedap. Ni sis letakkan 4 pelepah. Bila bawang tu dah garing, sis nak masukkan serbuk kari adabi untuk udang ketam dan ikan masin atau ikan kering. Sis nak gunakan 2 paket sebab sis nak kari sis pekat, cantik, likat. Ha, macam tu. Ni kalau you all nak campurkan dengan air dulu, baru nak masuk dalam kuali pun boleh. Right? Kacau-kacau cepat-cepat. Okay, and then terus masukkan air sedikit. Dan kita tumiskan ni sampailah dia pecah minyak. Dah pecah minyak macam tu, minyak dah naik atas tu, sis tambah lagi sekali air. Dalam suku cawan je. Dan kacau rata-rata. Dan sis nak biar dia pecah minyak sekali lagi. Dan proses ni sis akan ulang hingga 3 kali. Okey, sementara nak tunggu apa? Rempah tu pecah minyak lagi sekali. Sis nak tunjukkan. Ha, inilah tulang dia, tulang ikan kurau masin. And ni produk daripada WAF Ocean Legacy. Ingat tak yang dulu hantar pada sis isi kepah yang sis buat sambal tumis dengan petai? Sama juga, ni company yang sama. Sangat recommended, highly recommended. Bahan-bahan dia, produk-produk dia sangat puas hati sis terima. Dalam keadaan yang bersih, well wrap, bungkusan dia dalam zip bag. So hari ni sis nak cuba masak produk tulang ikan kurau masin. Okay, so sis gunakan 2/3 paket ni. Yang menariknya, dia orang ni boleh apa, kita bagi tahu nak berapa gram, berapa gram. Ha, maknanya packaging tu bukan dah fix. So kalau you nak beli sikit boleh, nak beli banyak pun boleh. Ha. And sangat senang berurusan dengan pihak apa, pihak syarikat ni. IFA, sangat senang, sangat sangat friendly. Ha, kalau kita text pun laju je dibalas. Okay. So, biarkan dia pecah minyak sekali lagi. Okey, dah 3 kali pecah minyak. Sis nak masukkan air asam jawa. Asam jawa ni tadi sis ambil dalam lebih kurang besar bola pingpong kot. Dan masukkan air sebanyak 1 cawan. Okey. Sis nak masak style utara sebab nak buat macam apa? Apa tu? Kari ikan biasa. Maknanya sis takkan bubur santan. Alright. So, nak biar dia mendidih sekejap. Sementara dia nak mendidih tu, sis ada tip sikit. Kalau kita nak guna ikan masin, sama ada isi ataupun tulang dalam masakan, sis ada buat video dah. Cuma yang ni secara ringkas lah ya. Tulang ni kita basuh dulu dengan air biasa. Basuh, bilas. Lepas tu yang ketiga tu kita gunakan air panas. Yang first tadi air paip biasa je. Rendam dalam air panas dalam lebih kurang 10 hingga 20 minit. Lepas tu kita tos. Barulah kita masak. Alright. Sebab nama pun ikan masin, dia orang ni sangat masin. Okay. So, dia dah nak mendidih ni. Masukkan tulang ikan masin tu. Okay. Masukkan terung. Terung ni terung kecil-kecil. Sis belah 2 je. Okay. Sebagai pemanis asli, bawang besar 1 biji. Sis belah 4. Dari warna cili besar 2 biji yang hijau, sis apa tu, sis potong 2 tu panjang sangat. And then belah tak putus. Kita kacau. Serbuk perasa kalau nak, kalau tak nak tak apa, tak payah gaduh-gaduh. Kalau bau ni boleh apa, sis transfer ikut phone kan? Kan best. Sebab bau dia sangatlah menggiurkan. The aroma is very tantalizing. Ha, bau ikan masin tu kena dengan apa? Rencah kari, rempah kari tadi tu, bawang tadi tu. Ha, kalau siapa yang minat kari ni, memang ni salah satu jenis kari yang best. Kari apa tu? Tulang ikan masin. So biar dulu, sis nak biar dia mendidih dalam 2-3 minit. Lepas tu, bawa sambung. And last one to go in.
sebiji tomato, sis belah 4. Okey, sis dah rasa dah tadi kuah ni dah elok dah. Dah apa orang kata dah cukup dah garam dia. So sis tak akan tambah lagi dah garam. Cukup dengan masin daripada ikan masin tu. Ha. That's why kita masak rasa dulu. Kalau tak sure boleh rasa dulu. Okey. Seminit lagi. Biar terung tu elok lembut. Okey, sis nak tutup api dah masak dah ni. So, inilah rupa dia. Tulang ikan masin kurau, sis masakkan kari bersama terung. Alright.